aplikasi Mysejahtera-Ditambah, Baik dan Dikemas Kini dengan ciri-ciri keselamatan yang lebih baik sebagai platform kesihatan awam Kementerian Kesihatan. Menurut Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, rekod imunisasi kanak-kanak dan saringan kesihatan kini dipaparkan di aplikasi tersebut. Justru jelasnya pengguna tidak perlu bimbang kerana langkah-langkah meningkatkan ciri keselamatan dibuat secara berterusan. Malah ciri-ciri baharu yang dipaparkan boleh dilihat sebaik aplikasi Mysejahtera Dikemas Kini. Tapi selama beberapa bulan ini, memang langkah-langkah untuk meningkatkan tahap keselamatan Mysejahtera telah dan sedang dilaksanakan secara berterusan untuk memastikan bahawa tidak ada pencerobohan data peribadi. Data ini adalah data yang disimpan oleh Kementerian Kesihatan dan bukan disimpan oleh mana-mana pihak lain. Beliau berkata demikian selepas melancarkan jelajah agenda nasional Malaysia Sihat ANMS peringkat negeri Perak di Meru Raya, Ipoh.